Okay. Okay, sesi kedua ni saya nak cerita pasal ada orang tanya orang kata mana lebih baik kita makan, ambil garam ke ataupun MSG, Ajinomoto lah, MSG, monosodium glutamate. Ada juga perasa, ada panggil apa tu, taste enhancer kan, taste enhancer, penambah perisa makanan dalam lauk kita lah. Gulai kita ke, ikan goreng ke, seorang orang nasi lemak pun tahu Ajinomoto kan, bagi sedap. So mana lebih baik kita guna garam alami lah, garam bukit ataupun garam laut. Garam putih kita tak sebutlah. Garam maksudnya garam alami, garam bukit atau garam laut, ataupun MSG, Ajinomoto, flavor enhancer, flavor enhancer yang ada glutamate tu, sodium glutamate. Mana yang lebih baik kita guna? Kan ada setengah orang pendapat MSG tak ada masalah. Kan? Sebab kandungan sodium dia separuh daripada kandungan garam. Sodium di dalam garam. Garam ada sodium klorid kan? Sodium klorid dan monosodium glutamate. Dari segi berat per unit molekul sodium kan, MSG separuh daripada berat dalam garam, berat sodium dalam garam. So maknanya MSG kalau kita ubah sesudu teh kan, dalam kuantiti makanan yang sepatutnya lah, dengan sesudu teh garam berbeza sodium. Sodium berat sesudu teh separuh daripada sesudu teh garam, kandungan sodium dia. Begitu. Jadi dia orang fikir begitu. Alright. So bagi saya sebenarnya garam lebih baik daripada menggunakan MSG kan, daripada menggunakan Ajinomoto atau flavor enhancer yang lain lah. Ada monosodium inolat lah, tak macam-macam lah, tapi semua asid amino lah. Tapi sodium, tang sodium tu mesti ada. Tak kira lah flavor enhancer yang bukan MSG kan, yang lain dia kata kan, tapi mesti ada sodium kan. Cuma asid amino tu glutamate tukar pada benda lain, inolat lah, ada lagi beberapa kan. So bagi saya garam lebih baik sebab garam ni, garam alami especially, dia ada bukan hanya sodium klorid semata-mata, dia ada juga potassium. Ini elektrolit, elemen elektrolit dalam garam. Potassium, kalsium, magnesium, fosfat, sulfat, sulfate. Sulfate ni sangat bagus. Dia ada satu atom sulfur diikat bersama 4 atom oksigen. Mengikut Dr. Tiffany, sulfate ni boleh supply oksigen sebab satu molekul sulfate ada 4 atom oksigen yang kaya untuk sel kita. Kan? So selain daripada tu dia ada microelement, makna mineral-mineral yang punya kandungan yang sangat rendah, microgram kan, part per million dia punya concentration, sedikit sangat kan. Contoh macam selenium, zinc, apa lagi, banyak lah kan, iron, sikit-sikitnya lah kan, yang kita perlukan walaupun dalam kuantiti yang sedikit, microgram, part per million. So dia ada banyak. So dalam garam Bukit Ping lebih kurang ada 82-84 elemen mineral dalam tu. Daripada makro elemen sampai mikro elemen. Garam laut pun lebih kurang ada dalam 60 lebih kan. Celtic sea salt daripada France, Portugal pun ada garam laut yang bersih, yang tak ada plastik yang nanoplastik, yang tak ada, maknanya laut dia bersih. Jadi garam dia tu kualiti, tak ada tercemar dengan serpihan plastik nano yang halus-halus tu, kan. So
kita perlukan garam untuk maintain keseimbangan atau homeostasis elektrolit dan juga cecair dalam tubuh kita. Kan? Kalau MSG, dia hanya ada sodium dan glutamate. Kalau kita ambil sodium semata-mata, dia tidak dapat maintain homeostasis, keseimbangan elektrolit dan juga cecair. Kan? Sebab elektrolit potasium kebanyakannya berada dalam sel. Kalau sodium berada di luar sel. Jadi perlu ada keseimbangan begini untuk maintain pergerakan cecair yang seimbang. Kalau lebih garam, kepekatan garam, contohnya lah, kepekatan garam lebih dalam sel, maka air akan masuk sel. Kan? Banyak air masuk sel. Tak maulah. Ataupun lebih garam di dalam darah, di luar sel, air dalam sel akan keluar. Masuk dalam darah. So, meningkatkan tekanan darah. Kan? Kita tak mau begitu. Kita nak ada keseimbangan. Dan paras keseimbangan ni, dia punya range sangat sempit. Dan dia dikendalikan, dikawal atur oleh sistem tubuh kita. Masya Allah. Itu indah. Jadi, kita nak pastikan sistem pengawalan keseimbangan sistem tubuh kita ni. Jadi kita kena bagi input yang betul kat dia. Input yang betul, input yang berkualiti, yang diperlukan semuanya oleh tubuh kita. Jadi MSG tidak dapat menghidratkan sel macam mana garam alami dapat menghidratkan sel. Walaupun ada orang bagi argument garam laut ke garam bukit kandungan sodium klorid still 97%, 96%, ada kata 94% kan, 91%, 90%. So mostly garam alami pun komposisi dia terdiri daripada lebih 90% sodium klorid. Tapi sebenarnya tak walaupun 3%, 4, 5% tu kandungan elektrolit yang lain selain daripada sodium klorid, garam mineral yang lain, tapi dia mempunyai fungsi. Memang kita perlukan banyak tu. Kita perlukan sodium klorid ni dalam ratio yang lebih banyak daripada mineral yang lain. Sebab sodium klorid di dalam plasma darah. Kita kena maintain tekanan darah yang optimal. Bukan dalam tekanan darah tinggi, tekanan darah yang normal 120, 115, 110, paling rendah pun 100. Kan? Ataupun 90 pun itu dah borderline nak pergi pada low blood pressure. So kita kena maintain benda ni. Kan? Jadi dalam FSG tak ada mikroelemen yang lain. Potasium tak ada. Magnesium tak ada. Kalsium tak ada. Kan? So macam mana nak memberi homeostasis pada tubuh kita, keseimbangan pada tubuh kita dari segi pergerakan cecair dan elektrolit dalam tubuh kita. Sangat penting. Cecair, air dan elektrolit ni sangat penting. Ganggu sikit dia punya paras, lebih atau kurang daripada tahap normal, akan memberi kesan dysfunction, maksudnya gangguan kefungsian pada sel, tisu dan organ tubuh kita. Kita akan rasa macam-macam lah kesan ni kan. Lebih air dalam sel tak bagus, lebih air di luar sel pun tak bagus. Ataupun salah satu kompartmen, air terkumpul dalam paru-paru, air terkumpul dalam sel otak, dalam otak kita, tisu otak kan, ataupun dalam abdomen kan, jantung jadi bengkak, pinggang bengkak kan, tak boleh. So kita mesti maintain yang pada tahap yang normal, begitu ya. Jadi garam memainkan peranan untuk menghidratkan sel dan juga memberi, bila dia menghidratkan sel, maksud dialah yang menyebabkan atau memberi kesan kepada penyerapan nutrien
daripada makanan yang kita ambil. Makronutrien, vitamin, mikronutrien, makro dan mikronutrien. Mikronutrien ni vitamin, mineral, antioksidan, kan, phytonutrien yang lain-lain semua. Kalau makronutrien ni maknanya kalori lah, karbohidrat, gula yang kita makan, asid lemak dan juga asid amino daripada protein, kan. Semua ni diperlukan. Dia akan diserap bila kita ada keseimbangan cecair dan elektrolit di dalam tubuh kita. Dia dapat diserap. Tak ada mineral, tak boleh diserap. Cecair tak, air tak boleh menghidrat, tak boleh masuk dalam sel. Air yang membawa oksigen dan juga nutrien. Begitu. So sangat penting. Peranan garam ni sangat penting. Tapi MSG tak ada peranan ni. Kalau kita makan garam putih, sodium klorat semata-mata pun tak boleh. Sebab dia tak ada unsur potasium. Kan? Walaupun dalam garam potasium dia sedikit. Kan? Kita perlu tambahlah sayur-sayuran, buah-buahan. Tambah sekali buah kurma, buah temikai. Ini semua kandungan potasium yang tinggi, kan. Buah pisang, kan. Kekacang-kekacang, bijirin whole grains, semua tinggi potasium tu, kan. Tapi semua tinggi potasium pun dia mesti ada sodium. Dia apa orang kata, berpasangan. Dia berada dalam makanan kita secara berpasangan. Sodium mesti ada potasium, ada kalsium sikit, ada magnesium sikit dan unsur-unsur sirih mineral yang lain. Semua makanan begitu. Tujuannya apa? Untuk menghidratkan sel supaya makanan, zat-zat makanan kita, sama makro mikronutrien dapat diserap dalam sel, kan? Dapat hidrat maksudnya dapat menyerapkan nutrien ke dalam sel. Dan bila diserap, dia akan lepas diserap, dia diguna di metabolize makanan kita, menghasilkan bahan kumuh. Bahan kumuh ni maknanya bahan buangan, bahan toksik, asid dikeluarkan, kan. Jadi melalui mineral ni juga ada satu pump yang mengeluarkan mineral ni, sodium, kan. Sodium akan dikeluarkan. Dia dah serap sodium dan dikeluarkan. Jadi membawa bersama asid, bahan-bahan buangan, bahan toksin, kan. Radikal bebas dinutrierkanlah oleh antioksidan, kan, dalam sel. Gitu dan akan diangkut ke organ perkuman untuk dinyahkan, disingkirkan. Jadi penting peranan mineral elektrolit di dalam makanan dan minuman kita. Jadi kalau kita makan MSG, kita letak MSG semata-mata dalam makanan kita, rugilah kita tak dapat paras elektrolit yang optimal, yang punya ratio yang optimal, yang begitu cantik, yang sesuai untuk tubuh kita. Begitu. Untuk maintain ratio tu, ratio dia. Bukan setakat ada je, kan. Ada terlampau sedikit sangat pun tak ada manfaat. So kita kena ikut sistem tubuh kita yang Allah SWT ciptakan, sunnatullah, kan. Sistem tubuh kita itu kita kena ikut. Jadi sebab tu Allah SWT ciptakan air laut, kan, menghasilkan garam, dan juga garam bukit. Garam bukit pun sebenarnya daripada laut juga. Dan dalam air laut ni ada pelbagai jenis mineral, bukan sodium klorat semata-mata. Walaupun 3 ke 4%, memang itulah ratio yang tepat. Kalau kita nak tukar garam bukit ke garam laut, nak buat 10%, 50% sodium klorat, 50% lagi potasium, kalsium, magnesium. Sebab kita kata garam ni bagus. Mineral potasium, magnesium, kalsium ni kita perlu, kan, fungsi dia sangat bagus untuk tubuh kita, anti stress lah, untuk saraf, untuk otot semua, kan. Bukan macam tu, itu salah, itu ratio yang salah, tak betul, kan. Jadi fungsi sistem saraf dan otot, dia perlu ratio antara sodium dan potasium, kalsium, magnesium, semua ni diperlukan. Bukan sodium hanya sodium saja, ataupun kita bagi potasium lebih sangat, magnesium lebih, tak boleh. Dia ada ratio dia, ada konsentrasi dia yang tertentu, Jadi kita makan garam laut, itulah ratio dia yang tepat. Ratio tu Allah SWT dah sediakan, kita tak payah ubah-ubah sesuai, kan. Gitu. Barulah kita akan
maintain fungsi tubuh kita, betapa optimal fungsi tubuh kita. Kita jadi orang sihat dan boleh reverse penyakit. Begitu insya-Allah. Alright. Dan satu lagi MSG ni kalau ikut kajian dalam jurnal saya baca, dia ada kesan walaupun dia taklah semudarat macam trans fat, goreng-goreng tak teruk. Boleh makan kalau kat luar ada MSG kita boleh makan sebab dia adalah satu sebatian yang larut air, dia bukan larut minyak water soluble, dan dia adalah sebatian ionic, ion sodium glutamate kan. Tapi dia ada kesan keradangan pada sel otak. Ada kesan keradangan dan dia boleh pada sel saraf, sel otak, dia ada excitatory dan satu lagi dipanggil apa? Excitatory ni maksudnya dia merangsang. Dia ada neurotransmitter kan untuk merangsang fungsi sel saraf, sel otak, dan satu lagi inhibitory effect. So MSG effect dia dua-dua. Dia boleh merangsang dan dia boleh merancat kan, merancat sel, fungsi sel saraf atau sel otak. Ini benda yang pelik. Dia sepatutnya satu compound tu, satu bahan, sama ada dia merangsang ataupun merancat. MSG tak. Dia dua-dua boleh. Kan. Dan satu lagi efek dia boleh mengganggu gugat microbiome, keseimbangan microbiota, maknanya bakteria baik dalam usus kita. Itu satu lagi gitu. Dia ada efek jugalah. Ini dalam jurnal-jurnal perubatan lah saya ada baca lah So ada kesan begitu. Kalau kita selalu ambil dia kan. Dan rasa Ajinomoto ni dia ada hayai sikit. Kalau dia saja pun tak sedap, dia kena ada campur garam sikit. Baru sedap. Kan? Saya suka makan garam bukit, pink ataupun garam laut, Celtic sea salt ke Portugis ataupun garam laut yang tempatan pun tak apalah. Dia rasa dia sedap, lemak-lemak, dia kurang masin. Dan campur garam dalam masakan kita selepas tutup api, baru kita dapat rasa masin dia lebih kuat. Walaupun dengan kuantiti yang sama, bila kita masuk garam dalam makanan yang dimasak tengah api hidup lagi kan, api berbuak-buak lagi tu, menggelegak, kita bubuh garam, itu menyebabkan makanan kita kurang masin. Kita rasa makanan tak masin, tambah lagi. Jadi penggunaan garam jadi lebih berlebihan. Tapi kalau kita masukkan garam lepas tutup api dan gulai kita, masakan kita, so itu yang betul. Jadi kita guna sikit tapi dah terasa masinnya. Jadi kita tak overdose penggunaan garam dalam masakan kita. Itu tujuan dia. Dan sebenarnya lebih bermanfaat untuk menghidratkan sel. Maksudnya garam yang kita masuk selepas tutup api itu garam yang bermanfaat untuk menghidrat sel kita, untuk mengangkut nutrien dan oksigen ke dalam sel. Begitu maksud dia. MSG tak ada fungsi ni. Jadi nanti kita haus je, banyak sangat minum air kan, pun tak bagus kan. Sebab kita kena balance. Kalau dah terlebih garam kan, kita kena buang garam, jadi kita kena minum air untuk flush dia balik keluar. Right. Jadi jangan berlebih-lebihan sama benda baik, walaupun benda baik kan. So jangan deficient juga walaupun kekurangan kan. Jadi kita perlukan semua zat makanan dalam makanan kita, semua bahan, semua elemen kita perlukan, bukan satu-satu bahan saja kan. Begitulah. Alright. Jadi dan juga garam ni kita guna untuk detox. Kalau kita kena food poisoning, cerit-berit muntah-muntah, garam bukit dan garam laut dapat membantu satu menghidratkan balik, rehydration kan, macam ORS, tapi dia lebih power daripada ORS sebenarnya. Lebih power sebab dia ada elemen-elemen lain dan dalam bentuk yang biological. Garam ni bila dia dipanggil macam tissue salt, garam untuk tisu.
Dia tak kena panas. Dia daripada laut, pada bukit tu kita guna, sel kita macam hidup. Bila ada garam masuk kat badan kita, kan, especially orang kena cerit berit, mentah-mentah masuk, sel kita automatik berubah jadi normal. Begitu. Dia macam mengaktifkan sel kita supaya berfungsi. Living, jadi life balik, hidup balik. Normal balik, normalkan balik dia. Begitu. So berbeza. MSG tak boleh rawat cerit berit. Tak boleh guna untuk rawat cerit berit. Sesilap lagi teruk mentang-mentang cerit berit, kan. Tapi garam boleh rawat cerit berit. Sama ada disebabkan makanan yang rosak, bakteria yang merosakkan makanan lah, makanan basi ataupun toksin. Pun garam boleh neutral ataupun membantu detox. Dia bantu detox sebab dia hidratkan sel, jadi dia boleh clearkan toksin yang masuk dalam sel, even dalam darah keluar. Tapi jangan ada dos-dos sukatan dia lah, begitu. So garam ni penting untuk banyak perkara. Untuk detox tubuh kita, detox sel kita, dan juga untuk detox heavy metal, logam berat. Kita perlukan garam, mineral yang ada full spectrum, yang elemen-elemen yang mikro tu, magnesium, zinc, selenium, apa lagi saya tak ingat. Yang tu dia boleh bind dengan heavy metal, tarik dia keluar pada sel dan nyah keluar melalui organ perkemahan. Jadi penting. So ini bermakna garam lebih baik pada MSG. Memang lebih baik. Ni Allah SWT yang jadikan untuk kita, kan. Kalau kita tahu kan, dalam rumah mesti ada garam, kan. Garam adalah lauk yang terbaik, kan. Itu ikut sunnah, kan. So kalau kita masuk hutan, sesat, tak jumpa makanan, kan, kalau kita ada air dan garam, kita boleh survive. Kalau tak ada garam dengan air, kita tak boleh survive. Mungkin sehari kita ada air, boleh mati. Tapi makanan tak ada, boleh tahan berminggu-minggu, malah mungkin berbulan. Hanya ada air dan garam. Mesti ada garam. Kalau air saja tambah garam pun tak cukup. Tapi kalau air tu dah bermineral, kan, mungkin okey lagi. Kalau ada garam sikit, so kita boleh mengaktifkan simpanan stok kalori dalam badan kita. Lemak kita ada, protein kita ada, kita boleh convert, aktifkan enzim kita, gene expression kita, garam. Sebab dia menghidratkan sel, menggerakkan cecair dalam kompartmen tubuh kita, kompartmen luar sel, dalam sel, dan kompartmen intercellular, antara sel, kan. Begitu. So pentingnya garam. Sebab garam ni nak menarik air sekali. Tak ada garam, air tak boleh tarik. Air penting untuk living cell. Tapi untuk membawa air ni perlu ada garam. Perlu ada garam. Begitu. Garam yang full spectrum. Ingat yang tu. Jadi betapa manfaat yang banyak untuk garam ni. Bukan tu saja. Banyak lagi fungsi. Fungsi sistem saraf, jantung, otot, ni conductivity dari segi elektrik, kan. Perlukan garam. Sebab dia adalah molekul ion. Sistem penghazaman juga perlukan garam. Sebab kita perlukan asid hidroklorik. Asid hidroklorik perlukan bekalan klorid yang ada dalam garam, sodium klorid. So klorid dalam garam tu membekalkan klorid untuk menghasilkan asid hidroklorik, supaya bila makan masuk dalam perut, asid hidroklorik ni yang dilepaskan dalam perut, dirembes dalam perut, dapat menukarkan makanan yang berpejar kepada semi solid, dan juga dia dapat membunuh bakteria, yeast, virus, fungus dalam makanan. Jadi makanan kita jadi sterile. Tak ada bakteria yang boleh mereput menggunakan makanan kita. Gitu. So sangat penting. Alright.
Kalau kita makan sodium monosodium glutamate MSG Ajinomoto, dia tak ada chloride. So dia tidak dapat memberikan chloride kepada pembentukan sintesis asid hidroklorik dalam perut kita. So banyak argument apa orang kata kelemahan MSG. MSG ni bukan alami, bukan alami. Dia memang dibuat oleh proses penapaian fermentasi ubi kayu kan oleh bakteria tertentu. Tapi sebenarnya yang garam tu yang lebih sesuai untuk tubuh kita, tu digunakan oleh tubuh kita. Itulah poin saya bahawa garam tu yang sebenarnya lebih baik, sebanyak manfaat. Bukan, jangan pandangkan garam ni sebagai satu benda yang toksik, racun kan, ataupun benda yang boleh menyebabkan penyakit darah tinggi, jantung, stroke kata garam. No, bukan macam itu. Kan kalau kita maintain makanan whole foods alami seimbang, bebas bahan kimia aditif dan bebas residu racun pertanian, maka kita akan makan ikut keperluan tubuh kita. Automatic cut off. Selera kita cut off. Kita tak akan makan garam banyak. Kita rasa nak makan garam, kita akan makan. Dan ada masa kita tak mau makan, kita nak kurangkan. Itu sistem tubuh kita dah set macam tu. Homeostasis dia dan dia punya sistem kawalan berjalan dengan optimal. Begitu. So, Masya Allah, semoga bermanfaat. Bermanfaat insyaAllah. Banyak lagi lah cerita kan, tapi ni pun ada 26 minit, orang pun tak tahan nak dengar lama-lama kan. 5 minit memang tak boleh nak terang. Saya pun tak tahu macam mana cerita. 5 minit cerita garam baik, MSG tak baik. Itu je lah kan. Garam menghidratkan sel, MSG tak boleh menghidratkan sel. Pasal apa? Nak kena terang kan. Fungsi garam untuk merawat orang cerit berit. MSG mana boleh rawat orang cerit berit. Kan. Gitu So banyak fungsi garam ni Detox, keracunan semua kan. Kena ada garam. Kalau kita makan benda masam, kita nak antidote masam tu dengan garam juga. Kan orang dulu makan masam mesti bergaram, baru dia spelen, kalau tak nanti hypo kita. Drop tekanan darah, pening. Garam, bukan MSG garam. Alright, insyaAllah bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.